Di mana sebenarnya yang dibawa masuk adalah PewDiePie dekat sini. Di mana tidaklah membuahkan hasil kerana bagi pendapat saya, Magnus pun tak mempunyai banyak sisi. Ya, mungkin menjangkakan yang pengambilan endless ataupun fatal link yang dicuri itu akan menjadi makna kepada setup yang dikeluarkan oleh pasukan Magnus Esports, menyebabkan kenapa pemilihan emblem tersebut. Maksudnya pemilihan spell tersebut. Tapi apa kita boleh saksikan sekarang ni? Penekanan yang besar seperti kita bincangkan tadi. Beatrix akan memberikan tekanan yang besar kepada Cloud di fasa awal game dengan tambahan adanya babysit strategi Diggy. Sangat-sangat sukar kepada Panda sebenarnya. Ya, kita tahu sememangnya Diggy adalah the best babysitter untuk mana-mana goal lane dekat sini. Boleh sentiasa memberikan tekanan tanpa henti dan ini membenarkan Zaf pada dalam keadaan yang cukup-cukup selesa dan ini memaksa Team Hub melakukan rotasi kepada bahagian atas. Apabila Team Hub bermain daripada arah belakang, ini akan menyukarkan diri mereka sedikit sebab nak memancing times journey daripada Diggy itu memerlukan pelbagai skill set yang akan dikenakan ke atas Diggy ataupun ancaman yang boleh dikeluarkan daripada Gary ataupun Man untuk memaksa Diggy itu at least pakai times journey. Barulah Min ada isyarat lampu hijau untuk dia masuk flicker dan menggunakan fatal link tersebut. Empat ahli pasukan Magnus di bahagian atas memberikan tekanan tetapi Gary. Temple Softblade telah dibuka hanya untuk memaksa pasukan Magnus Esports mengundurkan diri mereka terlebih dahulu. Fikir dua kali sebelum masuk untuk melakukan team fight yang seterusnya. Ini sebenarnya adalah dikatakan satu gamble untuk bermain di bahagian late game. Kita nampak bagaimana Cloud perlukan farming. Begitu juga dengan Link tapi sekarang setup telah pun dikeluarkan di bahagian atas. Oh, Panda akan dijatuhkan terlebih dahulu. Mid datang daripada arah belakang tetapi tiadanya rakan-rakan untuk memberikan bantuan. Fatal Link cuma digunakan pakai, tak sempat nak menarik, terus sahaja nyawanya yang ditarik sebentar tadi oleh pasukan Magnus Esports. Panda dan juga Min boleh dikatakan perhitungan damage keluaran Magnus Esports sedikit tersasar dekat sini menyebabkan kematian yang agak percuma. Tetapi di mana kita dapat melihat Magnus dalam situasi yang cukup selesa pada minit yang keempat berjaya mengumpul 2,000 gol di bahagian hadapan kalau dibandingkan dengan Team Hub dan ianya mungkin ditambah lagi kalau mereka berjaya untuk mendapatkan turtle yang kedua ini. Yap, seperti yang dibincangkan bagaimana kekuatan early game untuk pasukan Magnus Esports tak boleh disangkalkan dengan adanya Joy, dengan adanya Valentina, Beatrix memangnya sukar kepada Team Hub untuk initiate mana-mana team fight pada waktu sekarang. Tapi split pushing, mereka ada Cloud, mereka ada Link, yang itulah strategi mungkin plan B yang mereka boleh lakukan terlebih dahulu. Tapi kalau mereka, macam mana mereka nak tahan di fasa late game tu? Itu persoalan dia, mampu ataupun tidak. Oh, sakit damage yang telah dilontarkan di antara Mali dan juga Zaf sebentar tadi hampir menjatuhkan Alola dan sekarang ini Man diberikan tanggungjawab untuk clearkan minion terlebih dahulu sepantas yang boleh. Tetapi Zaf menggunakan peluang tersebut untuk mendapatkan beberapa banyak complete armor yang boleh. Tetapi Man terlampau lama berada dekat bahagian bawah, terus sahaja rotasi datang daripada arah belakang untuk menjatuhkan beliau. Ya, ada Black Shoes menjadi mangsa yang mudah apabila hanya purifier saja yang dibawa sebagai bekal. Dan sekarang ini kita dapat melihat Gary mula melakukan gerakan yang lebih agresif, melakukan invasive jungle mempergunakan mobility beliau sebaik yang mungkin. Sebab pasal mobility, sukar sebenarnya untuk pasukan daripada Team Hulk sendiri untuk menangkap Joy sebab tiada efek suprem. Kebanyakan hero boleh escape kepada Fatal Link tapi sekarang ini Gary dicari terlebih dahulu. Tekanan yang besar diberikan kepada pasukan Magnus pada awal game menyebabkan Team Hub sedikit terganggu dan mereka punya rotasi ke mana ni. Tak nampak objektif apa yang mereka nak ambil. Ya, yeah. Sukar. Sangat sukar sebenarnya sebab setiap kali Min ada a good position untuk masuk, kat situlah ada juga Mali yang sentiasa berada bersama dengan rakan-rakan dia standby untuk menggunakan time sini apabila Fatal Link digunakan oleh Min. Dan yang dimana asalkan tanpa henti diberikan di bahagian tengah dekat sini, Magnus Esports masih lagi bersiap sedia. Tetapi di bahagian belakang, cubaan untuk melakukan flank telah pun disedari oleh Lola dan juga Min. Namun itu masih lagi membenarkan Magnus Esports mendapatkan ruang untuk menjatuhkan atlet di bahagian tengah. Gary pula lakukan gaya yang sama di bahagian bawah. Ya, split pushing yang itu seperti apa yang kita bincangkan sebentar tadi. Dia akan cuba bergerak sejauh yang mungkin daripada team fight untuk memberikan tekanan. Tapi lihatlah sekarang ini, Gary. Oh, Gary dijatuhkan daripada temboknya. Terpaksa menggunakan Temple Softblade secara defensif untuk melarikan diri. Tetapi lihat bagaimana Times jadi tepat pada waktunya menyelamatkan Sonic dengan begitu mudah sekali. Dan pasukan Magnus Esports tidak kehilangan apa-apa langsung. Malah mereka yang akan mengambil semula purple buff ini daripada tangan Gary. Sedikit merisaukan situasi ini kerana kelihatan seperti Magnus Esports yang berjaya mendapat kawalan map dengan lebih baik lagi. Dan kalau ditambah lagi dengan turtle yang ketiga ini,
Saya rasa boleh dikatakan snowball effect telah pun dicapai oleh Madness Esports. Ya, seperti dibincangkan snowball effect, dah sebut pasal snowball. Gary terus hilang sebentar tadi. Nyawanya diturunkan dengan begitu pantas apabila adanya ye-ye-ye dekat kawasan tersebut. Saya lihat daripada ultimate-nya tiada, saya tak pasti dia guna pakai ataupun tidak sempat sebenarnya untuk menyelamatkan diri. Dan sekarang ini pula akan mengikut nasib Gary sebentar tadi, ditumbangkan dengan sangat-sangat pantas. Ini menandakan pasukan Madness Esports dah capai sedikit sebanyak power spike mereka dan ada lagi power spike yang boleh dicapai untuk mereka pada fasa late game nanti. Dan inilah sebab kenapa Joy seringkali di-ban keluar ataupun diambil. Di mana sepatutnya boleh saja menjadi milik Team Heart, tetapi Cloud yang diambil sebagai first pick. Dan sekarang inilah yang menjadi masalah besar pasukan Team Heart. Ya, di mana setiap lane mereka terima tekanan. Di bahagian EXP, sepatutnya counter mereka di-counter. Dekat bahagian gold lane, Dust memangnya kalah ketika berhadapan dengan dua lawan dengan satu. Cloud memang sangat sukar untuk melakukan apa-apa. Dekat bahagian jungle juga kita boleh katakan yang prioritas kepada jungle bukan kepada Frederick tapi kepada Link. Kalau pasukan Madness mampu untuk masuk kawasan jungle pasukan Team Hulk, sebenarnya Link ini sukar untuk mendapatkan farming. Dan ini yang berlaku sebenarnya. Pada 8 minit, kita nampak bagaimana snowball effect yang ada kepada pasukan Madness Esports sebanyak 5,000 perbezaan gol. Apa yang boleh dilakukan oleh Team Hulk sekarang ini hanyalah untuk menunggu dan memberikan tekanan di fasa untuk melakukan split pushing. Sekarang ini, ye-ye-ye akan dikejar terus saja, diangkat dekat bahagian belakang. Tapi kita lihat bagaimana tak ada sebarang masalah untuk ye-ye-ye larikan diri. Empat mengejarnya, dia berlalu pergi dengan begitu sahaja. Berbekalkan spell vengeance, mudah untuk menerah segala-gala damage sebentar tadi. Dan di mana pada waktu yang sama, Madness Esports berjaya menjatuhkan inner turret di bahagian atas. Boleh dikatakan kemenangan yang agak bersih, tiada kerugian dan tiada pertukaran daripada segi objektif daripada pasukan Hulk. Saya nak tahu apa itemization daripada Ye-Ye ini sebenarnya. Sebab setiap kali adanya Gary yang melakukan split pushing, dia memberikan sedikit sebanyak damage saja terus. Nyawa Gary hampir separuh dihilangkan dengan begitu saja. Dengan hanya membekalkan satu sahaja itemization magic iaitu Glowing Wand, dah mampu untuk mengeluarkan damage seperti itu. Kita tahu bagaimana patch yang baru ini. Sememangnya Joy ditingkatkan sebagai damage tapi terlebih dahulu. Sekali lagi Battle Link telah dikenakan, tapi lihat bagaimana Ye-Ye-Ye tanpa sebarang masalah melarikan dirinya. Conceal pun telah digunakan pakai, masih lagi tak boleh mengejar Ye-Ye-Ye. Pada waktu yang sama, kita lihat bagaimana Sonic mengambil waktu itu untuk mendapatkan lot yang pertama dengan satu saja gerakan daripada Ye-Ye-Ye sebentar tadi. Sekali lagi membeli masa dan memberikan gaji yang lebih lumayan kepada pasukan Madness Esports sebentar tadi, berjaya untuk mendapatkan objektif berkali-kali. Secara jujurnya kita boleh katakan yang ketika ini setiap perjalanan apa yang dilakukan oleh Team Hulk semuanya diketahui dan pasukan Madness Esports. Hello geng, assalamualaikum. Terkejut tak? Bantu mereka untuk what happened sia? Asal Madness Joy sekarang ni, walaupun one by one dia dah boleh menang. Madness pun hilang. Dah tak ada dah menang. Ya tak ya ni. What happened to Team Hulk? Kena bersiap sedia untuk melakukan pertahanan. Tetapi kalau kita bercakap tentang kemampuan untuk melakukannya, ya, ada beberapa hero high ground, contohnya Man yang menggunakan Lilia, Blazing Red daripada Cloud, sepatutnya mereka mampu. Tetapi perbezaan item, perbezaan ekonomi mungkin menyukarkan keadaan. Ya, mak ai. Besar sekali lead yang diadakan. Kalau draft ke siapa sekejap? Sekarang ini dengan kutipan Cloud, Gary. Ui, pandang main eh. Mereka dengan level mereka juga. Pada is bad rupanya. Untuk mendirikan benteng pertahanan mereka, tapi satu demi satu ini bertarung telah dimiliki oleh pasukan Madness Esports sekarang ini. Fusan dengan adanya Black Shoes akan menambah Esmeralda, mak ai. Esmeralda. Terus saja dimusnahkan dengan begitu pantas sekali. Ye ye ye. Dapat Joy main Esme, mak ah. Dapat tadi. Okey, nice. Ye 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 telah dikorbankan tapi lihat. Oh, hilang terus doh. Kena snowball tadi. Macam mana nak tahan, mak ah. GG. Pasukan Madness Esports. Madness benar lawan Team Hulk, maaf. Come back to the old style. Yeah. And old style is still the winning style. Terlalu banyak scaling sebenarnya boleh katakan tadi. Bukanlah satu. Lama doh gameplay diorang. Gameplay diorang main. Pada awal game. Main Link dengan Cloud. Cemerlang menyebabkan. Lepas tu Atlas lagi. Esmeralda mana datang nak main ni tu. Aku tengok draft pun dah tahu dah. Susah doh nak main draft tu. Lawan dengan ni. Kepada mereka untuk mendapatkan farm. Kepada Gary yang menggunakan Link. Dan kepada Panda yang menggunakan Cloud sebentar tadi. Tetapi ruang tersebut tak ada. Tak diberikan oleh Matt langsung. Dan ini yang menyukarkan keadaan.